det er meget fire, man. Hvad sker der? Hvad er det, man? Jeg går med at gå dig. Bara vi tengah biru, pancat. Yeah, lama. Double kill. Headshot. Apa ayam lagi? Tahu dia. Ultra kill. What? Kau nak tembak? Uyo. Mana kau? Buat salah tempat. Malu. Apa? Double kill. Ni marah saya dah nak pusing. Berapa ini? Berapa jam? 2 jam. Main lah 2 jam. B-Boss on lah air. Tak tahu. Tak tahu ni nak mana diri. Kau cuma saya kau tak ada mas. Okey, aku tengah. Sudah kau tak eh? Ya tu. Ya tak. Boleh pagar. Pengadil lu. Ultra kill. Ya, ada orang satu aja. Ada orang satu. Tapi tapi dia tak tahu. Tak ada nak. Tak ada ya. Massive kill. Yeah, baby, yeah. Bunuhlah dia, Intan. Bunuh, Tan. Bunuh. Boleh bunuh? Mari. Laju, siap. Dah ready lah, nak habis. Kau main cacak, kita bunuh aku. Eh, gede. Eh, satu rumah, aku pun. Okey, habis lah. Main sebelah lembah, main sebelah lembah. Okey, satu rumah. Pecap, sial. Oh.
Ha ha ha. Salah tempat. Salah tempat, nice. Double kill. Ultra kill. Grand kill. You can't stop me. Alert, teammate is on a killing spree. Wah, push that gum. Huh? Do let me go die. Dead. Kat saya tak ada ayam. Grand kill. Come on, come on. Sikit. Oh, yo. Tengok ni Instagram ni. Tahu gak aku? Oh! Batu! Ni sama je macam mana sana? Sama je. Color tu sama. Eh, tak susah ambil kotak-kotak ni. Betul lah, mana? Buang kotak eh. Eh, lega. I stuck. I stuck. Itulah, I play. Ping I 16 tapi I stuck. Stuck betul, black. Faham. Tak faham. Aku tak sikit ke? Tak lagi ni aku. Tak boleh cacak. Oh, makan kau. Aku ingin jadi bait je.
Aku ah, nampak bodoh, macam mana aku nampak? Eh, apa bucung tu lah? Apa punya tu? Apa tu? Bro, saya pakai skop bro. Ha? Saya pakai skop. Kau tengok aku main tak pakai skop. Kena nasib lah. Tak, yang atas tu tak mati tu. Yang atas. Yang tu, yang atas tu. Kira dia mati aku. Kau tak boleh mati. Aku tak pakai skop gila. Gentle lah, tak pakai skop. Gentle lah, tak pakai skop. Jangan ultra kill. What is good? Headshot. Okay, dah. Oi, oi. Apa dia bom tu lah. Eh, tidak bisa. Kau cakap aku bait. Double kill. Duk, juga duduk kat kotak situ. Dah, tu spawn kat situ. Aku main Mihawk tu. Mihawk. Grand kill. Massive kill. Yeah baby, yeah. Bodoh Mihawk. Jadi tak ada. Jadi bodoh. Fikir. Geram. Ada damage bakal. Tak ada damage bakal. Haa, macam mana kenapa? Eh, dah kau ke situ? Depri. Mana Depri? Aduh. Double kill. Eh, gacau. Awesome. Try ni mah, try ni mah. Aku tak ada skop ni, kena gila. Mana tu? Ni tu kotak kau. Bunyi ni macam tu kan, apa ni? Tak mati bro. Lega. Cepulah yang tu. Aku boleh bet kan? Tak ada lah, ajak main sekali. Main sekali? Mana kali? Eh. Mana? Mana aku? Mana aku? Timba aku kat atas ni. Ih. Tak macam ni ditimpa je tahu. Double kill. Kau tengok, aku dekat tak kena. Dia suruh aku pakai M2, boy. Kau kena berhenti kejap lah. Kau jalan. Kau lupa. Ah. Ada apa?
Double kill. Kenapa dia kau boleh tembak aku? Belum padu. Belum padu. Siapa lah? Oleh sebab lah. Weh, hidup. Dekat bawah, dekat bawah. Bawah, bawah. Lah! Double kill. Sebelah. Double kill. Ah, memilih. Ultra kill. Grand kill. Massive. Yeah, baby, yeah. Jangan masuk base, please. Ah. Biar. Tak ada lah yang masuk. Tak ada kan? Haa, itu apek. Bunuh apek juga. Jangan bunuh air. Apek yang masuk. Boy. Double kill. Nice. Ultra kill. Uyuh. Sikit-sikit nampak lah, sikit. Kau tengok dia kat mana, Mak? Mana bila dia begitu? Dia lalu sebelah kau ni, kau yang putih. Double kill. Ultra kill. Kena berhenti kejap. Kelah. Ikut. You free. Aku lah. Kau mau free pun. Boy. Di situ. Oi. Hey, I hit you. Dah lah. Tak tahu boy buat apa. Hei, ribut lah. Apa dia bunuh? Dia jangan bunuh aku. Ah, Vic. Eh, mati.